Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini kita akan sambung tajuk yang seterusnya iaitu 7.3 pencemaran udara. Baik, hari ini kita mulakan dulu seperti biasa dengan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmidin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dan kita baca doa untuk memohon kejayaan dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim Ya musabib al-asbab Ya fatih al-abwab Ya sami' al-aswad Ya qadi al-hajat Ya mujib al-da'wat Ija'alna minan najihin Wahai Tuhan yang menjadi penyebab kepada segala sebab Wahai Tuhan yang membuka segala pintu-pintu Wahai Tuhan yang mendengar segala suara Wahai Tuhan yang menunaikan segala hajat Wahai Tuhan yang memperkenankan segala doa Jadikanlah kami dari kalangan orang-orang yang berjaya di dunia dan di akhirat Amin Baik, apa yang kita akan pelajari hari ini? Kita tengok dahulu hasil pembelajaran yang sepatutnya anda perolehi setelah anda selesai menonton sesi pembelajaran pada hari ini. Okey, yang pertama, setiap pelajar mesti boleh mentakrifkan maksud pencemaran udara dan bahan pencemar udara. Yang kedua, berkomunikasi mengenai bahan pencemar udara dan puncanya. Anda juga Seterusnya sepatutnya boleh mewajarkan langkah untuk mencegah dan mengawal pencemaran udara. Dan yang terakhir anda mesti boleh menyelesaikan masalah kesan buruk akibat pencemaran udara. Baik kita lihat Pencemaran udara, apakah itu pencemaran udara ya? Okey, untuk aa, hasil pembelajaran yang pertama tadi anda mesti tahu mendefinisikan. Okey, pencemaran udara merupakan satu keadaan yang melibatkan kehadiran sebarang bahan pencemar dalam udara. Okey, cikgu ulang, pencemaran udara merupakan keadaan yang melibatkan kehadiran sebarang bahan pencemar dalam udara. Okey, keadaan ini boleh menyebabkan kemudaratan dan ketidakselesaan kepada manusia atau organisma hidup lain serta boleh merosakkan alam sekitar apabila dibebaskan ke atmosfera. Okey, okay, kita lihat antara punca Okey, punca-punca uh, pencemaran udara. Apakah bahan pencemar yang terlibat? Okey. Antaranya kita tengok ya. Asap, jelaga, habuk, karbon monoksida, sulfur dioksida, nitrogen dioksida dan juga plumbum. Mana datang bahan-bahan ni? Ia berpunca daripada yang pertama, uh, daripada exhaust kenderaan, daripada kilang, Okay, Kemudian ada juga habuk Jelaga, asap, zarah-zarah logam. Ini biasanya datang daripada pembakaran terbuka. Datang juga daripada asap rokok, datang juga daripada kebakaran hutan. Okey? Next, kita tengok bahan pencemar yang seterusnya iaitu bahan radioaktif. Ini adalah bahan-bahan pencemar, ya? Eh? Okey, bahan pencemar dari dari uh, kategori bahan radioaktif datang daripada uh, punca logik kuasa nuklear ataupun datang daripada uh, apa ni bahan-bahan yang ada uh, sinar radioaktif. Okey. Kemudian kita lihat bahan pencemar yang seterusnya ialah apa lagi ini? Datang daripada tapak pembinaan, contohnya ada kilang asbestos, ada kuari batu kapur. Okay, kita, kita lihat ya untuk slide sambungan sebab gambar ni terlalu besar. Gambar ni ada dalam buku teks. Eh? Kita lihat di bahagian bawah dia. Okay. Ini yang bahagian bawah tadi. Apa ni? Yang datang daripada tapak pembinaan. Ini adalah habuk dan debu. Bahan pencemarnya adalah habuk dan debu. Datang daripada tapak pembinaan, kilang asbestos, kuari batu kapur. Okey, Kemudian ada juga bahan semburan pestisid, racun, racun racun kimia untuk serangga dan juga baja kimia. Ini datang daripada aktiviti pertanian dan juga perladangan. Selain daripada itu, ada juga Ha, yang datang daripada uh, bahan pencemarnya ialah klorofluorokarbon uh, ataupun CFC yang datang daripada puncanya adalah penggunaan pendingin udara, aircon kat rumah kita. Bila kita banyak menggunakan aircon, banyaklah CFC yang akan dibebaskan. Juga ada dalam uh, melalui peti sejuk. Okay? Kerana peti sejuk menggunakan CFC. Uh, juga ada dalam bahan semburan aerosol, macam riset, sebarang yang uh, sebarang uh, alat yang menggunakan semburan aerosol, dan juga datang daripada kilang elektronik. Jadi ini adalah uh, punca dari mana datangnya bahan-bahan pencemar. Okay? Kita kata tadi pencemaran udara akan berlaku apabila adanya bahan pencemar dalam udara. Okay? Jadi ini adalah antara bahan-bahan pencemar dan puncanya. Baik, udara yang tercemar boleh mendatangkan penyakit dan ketidakselesaan kepada manusia. Okay. Jadi, pelbagai langkah boleh dijalankan untuk mencegah dan mengawal pencemaran udara daripada berlaku. Okey, punca dan kesan buruk pencemaran udara. Okey, dari segi kesihatan manusia, asap dan jelaga boleh menyebabkan masalah kesesakan nafas. Kita apabila berada dekat kawasan yang banyak asap, kita akan mula rasa kurang selesa dan makin banyak lagi menyebabkan kita tak boleh bernafas. Okey? Sulfur dioksida menyebabkan penyakit berkaitan dengan salur pernafasan boleh merosakkan kita punya paru-paru, kerongkong hinggalah ke Sel-sel uh, yang ada dalam tubuh badan kita. Karbon monoksida pula boleh menyebabkan kita sakit kepala. Uh, kalau ibu mengandung, uh, ibu mengandung mungkin boleh menyebabkan kerencatan akal pada bayi dan juga boleh membawa maut. Okay, kalau kita terperangkap dalam karbon monoksida kita boleh mati uh, matilah Okey, kemudian zarah asbestos boleh menyebabkan kanser peparu, okey. Dan zarah plumbum juga boleh menyebabkan kerencatan akal pada kanak-kanak dan juga bayi. Bayi eh. Okey, seterusnya Uh, kesan kepada bangunan dan infrastruktur iaitu kemudahan habuk jelaga akan of course mengotorkan bangunan okey uh, kita tengok tingkap rumah kita tingkat kereta boleh menyebabkan uh, semakin lama semakin tebal habuk dia, yang berkumpul eh dan kemudian hujan asid mengakis struktur konkrit dan juga batu kapur bila mengakis dia akan makin menipis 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 okey dan hujan asid juga boleh mempercepatkan pengaratan besi kalau lihat apa-apa objek yang dibina daripada logam seperti besi akan mudah berkaratlah apabila adanya hujan asid okey Okey, selain daripada itu, kesan terhadap tumbuh-tumbuhan dan juga haiwan, hujan asid boleh menyebabkan tanah semakin berasid. Jadi, bila tanah semakin berasid, menyebabkan tanah kurang subur. Jadi, bila kita tanam pokok, ah, ha, tak dapat pokok yang subur lah. Okey, kemudian hujan asid juga menyebabkan sumber air berasid. Air akan berasid, air sungai, air laut, air kolam okey dan tak sesuai untuk hidupan akuatik. Okay, jadi uh, haiwan hidupan yang ada dalam air itu akan menghadapi masalah okay, apabila uh, air semakin berasid. Okay, kemudian asap dan jerebu akan mengurangkan cahaya matahari sampai ke bumi dan menyebabkan kadar fotosintesis akan menjadi lebih perlahan ataupun lebih rendah. Okay, ini akan menyebabkan pokok-pokok tak dapat menghasilkan kanji ataupun makanan. Okay. apa pula kesannya terhadap iklim ataupun suhu bumi? Okay, apabila banyak asap daripada kilang, exhaust, kenderaan, pembakaran terbuka, dia akan menyebabkan jerepur. Kemudian, kandungan karbon dioksida akan makin meningkat dan ini akan menyebabkan kesan rumah hijau. Apa tu kesan rumah hijau? Kesan rumah hijau ni ialah bumi kita akan mengalami peningkatan suhu. Suhu bumi akan makin meningkat akibat tingginya karbon dioksida di persekitaran. Okey, kalau kita nak uh, tengok mudah saja, kita nak test eh, peningkatan karbon dioksida. Cuba anda masuk dalam plastik, uh, masuk dalam plastik, kemudian anda bernafas. Okey, uh, duduk dalam plastik tu dalam uh, 5 minit, anda akan perhatikan, anda akan berpeluh dan mula rasa panas, tak selesa, uh, nafas pun makin sesak. Kenapa? Kerana apabila kita bernafas dalam plastik itu, karbon dioksida akan mula dikeluarkan. Okay, kita akan membebaskan karbon dioksida. Karbon dioksida akan bertambah banyak dalam plastik tersebut dan oksigen daripada luar tak boleh masuk. Eh. Jadi akan menyebabkan kita rasa suhu tu panas, haba tu meningkat. Ha, jadi perkara yang sama boleh berlaku kepada bumi kita. Jadi uh, seterusnya ada bahan lain eh, yang akan mempengaruhi iklim bumi ini antaranya ialah CFC ataupun klorofluorokarbon yang kita dah tengok tadi ni masa kita tengok punca tadi klorofluorokarbon ataupun CFC. Okey, CFC klorofluorokarbon yang banyak akan menyebabkan penipisan lapisan ozon. Apa kesan jika ozon menipis? Ozon ni fungsi dia untuk menapis ataupun menahan sinar ultra ungu daripada matahari. Jadi apabila ozon ni tembus, ibarat kalau kita pakai payung, payung kita bocor, apa jadi? Kita akan kenalah air hujan tu kan? jadi kalau air, air hujan tu ibaratnya sinar radio, sinar ultra ungu, maka apabila bila ozon tu mula uh, bocor ataupun nipis kita akan terdedah kepada sinar ultra ungu. Kita tahu kesan ultra ungu ni ataupun UV light ni sangat uh, bahayalah boleh menyebabkan kanser kulit, boleh menyebabkan cataract, boleh menyebabkan uh, apa ni kita mengalami keradangan dan juga boleh menyebabkan haiwan akuatik mati. Okey, next. Gas sulfur dioksida. Okey, dan juga nitrogen dioksida. Ini boleh menyebabkan hujan asid. Uh, apabila adanya hujan asid, balik kepada kesan tadi yang ada bangunan, struktur-struktur uh, dibina daripada logam akan terhakis. Okey, berkarat. Kereta kita pun boleh berkarat. Okey, apakah langkah-langkah untuk mencegah dan mengawal pencemaran udara? Okey, kita boleh buat uh, melalui tindakan undang-undang iaitu denda kepada perokok yang merokok di kawasan larangan kerana asap rokok akan menye menyebabkan pencemaran udara. Kemudian denda kepada individu yang melakukan pembakaran terbuka. Cuba perhatikan sekeliling rumah uh, ataupun uh, kediaman anda, ada tak jiran-jiran yang melakukan pembakaran terbuka ataupun ada tak ibu bapa anda atau anda sendiri melakukan pembakaran terbuka. Jadi kalau ada kita boleh uh, laporkan kepada pihak berkuasa tempatan. Okay. Jadi mulai daripada hari ini jangan lakukan pembakaran terbuka. Okey, kemudian kita boleh denda kepada pemandu kenderaan yang ekzosnya mengeluarkan uh, asap yang berlebihan. Contohnya asap tu hitam, teruk sangat eh. Kita boleh uh, bagi denda. Kita laporkanlah kepada Jabatan Alam Sekitar. Ambil nombor plate dia, laporkan kepada Jabatan Alam Sekitar. Kemudian tidak membenarkan kilang dibangunkan di kawasan perumahan. Okey. Jadi, sepatutnya kawasan perumahan jauh daripada kawasan kilang Okay. Okey, kemudian langkah seterusnya melalui bidang pendidikan. Okey, di sekolah kita ada kelab alam sekitar, kita ada kelab uh, apa ni, kita ada aktiviti uh, kita semula kan dan banyak lagi aktiviti lain lah. Jadi pendidikan di sekolah yang menekankan aspek pencemaran udara dan langkah-langkah pengawalannya boleh dimulakan daripada peringkat sekolah daripada pendidikan awal lah, daripada tadika lagi. Okey, kita diajar. Okey, kemudian program anti merokok, galakan untuk jalan kaki ataupun uh, tunggang basikal sahaja pergi ke sekolah. Jangan kalau uh, pergi ke sekolah tu kalau katalah naik motor, naik motor okey lagi eh seorang. Uh, kalau naik kereta, satu kereta satu je pelajar. Okey, jadi asap kenderaan yang dibebaskan sama je. Tapi kalau satu kereta tu boleh uh, dipenuhkan dengan empat pelajar sampai penuh kereta tu, Uh, bukankah itu lebih baik? Dapat mengurangkan jumlah asap yang terkumpul. Okay. Dan kemudian uh, galakkan penggunaan pengangkutan awam dan juga perkongsi kereta kerana ini akan mengurangkan jumlah asap ataupun pen bahan pencemar yang dibebaskan. Okay. Kemudian melalui uh, kaedah sains dan teknologi. Jadi uh, kaedah sains dan teknologi ini melibatkan inovasi lah, okay, dan juga penciptaan uh, apa ni teknologi-teknologi terkini. Yang pertama kita ada teknologi kenderaan hybrid. Bila hybrid dia kurang membebaskan bahan pencemar. Kemudian ada sekarang ni peti sejuk yang menggunakan hydro klorofluorokarbon. Okey, kita tahu kalau CFC ni dia bahaya untuk ozon, uh, untuk ozon dia menyebabkan ozon menipis dan juga bocor. Tapi kalau hidro ditambah hidro kat depan dia boleh uh, menjadi bahan yang lebih mesra alam lah, lebih selamat lah. Ha, jadi digantikan dengan hidroklorofluorokarbon. Kemudian di kilang, kalau di kilang nak buat macam mana? Asap kilang tu kita pasang penapis cerobong asap. Okey, kemudian um, untuk kenderaan bermotor contohnya kereta lori okey kita boleh menukar okey menggunakan penukar bermangkin okey penukar bermangkin dimasukkan ke dalam bahan apilah untuk uh, memastikan tidak ada banyak terlalu banyak bahan pencemar yang dibebaskan dan yang terakhir kita boleh gantikan kaedah penggunaan pestisid tadi racun serangga dengan kaedah kawalan biologi untuk mengawal haiwan perosak macam mana kawalan biologi kalau contohnya biasanya kita nak uh, elakkan daripada Uh, apa ni contohnya tikus lah dekat dekat uh, tanaman padi kita guna racun tikus jadi racun tikus tu adalah uh, bahan kimia lah yang boleh mencemarkan alam uh, sekitar boleh menyebabkan tanah tu makin berasid, beracun okay? jadi kita gantikan dengan uh, kawalan biologi contohnya uh, bela burung hantu yang boleh makan tikus okay? tamatlah sudah uh, untuk subtopik yang terakhir tajuk uh, untuk bab tujuh. jadi cikgu harap kamu akan uh, menjawablah soalan uh, yang telah uh, cikgu arahkan uh, dalam buku Science Process Skill uh, yang telah uh, cikgu berikan. Okey. Jangan lupa selesaikan soalan tersebut dan uh, submit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.